go. So yang penting sekali kena tahu integrate sign dapat negative cos. Okay, integrate cos dapat sine positif eh. Integrate secant square dapat tangent. Then nanti kita akan bahagikan dengan apa tu? Ni apa ni? Angle. Differentiate angle kita. Okay, so integrate sine dapat cos, negative cos. Integrate cos dapat sine. Integrate secant square dapat tangent. Kita tak ada direct integrate tangent. Sebab integrate tangent kita ada special case sikit, kita kena buat substitution. Kejap lagi ada soalan tu, nanti kita akan tengok. Okay, so kita tengok example 8A. Find the following integral. So integrate sine 3x. So kita tengok tadi, integrate sine dapat negative, negative cos. So apa-apa pun, integrate ke differentiate, bila kita integrate ataupun differentiate, angle dia masih lagi sama. So now dia punya angle adalah 3x. So dia akan jadi negative cos 3x. Okay, lepas tu jangan lupa overkan dengan kita differentiate 3x tadi. So differentiate 3x, kita akan dapat 3. So integrate sin 3x, kita akan dapat negative cos 3x over 3 plus C. Ah, simple je. Yang penting kena tahulah, sin dapat negative cos, cos dapat sin, secant square dapat tangent. Dan jangan lupa dengan dia punya angle. Okay, so sekarang integrate cos 4 over 5x. Nak panggil orang lah. Eh, tak nak lah. Tak apa, yang disebut dulu. Okay, so integrate cos, kita tengok yang saya dah tulis dekat atas tu. Cos dapat sin. So sin, sin apa? 4 over 5x. Okay, angle masih lagi sama. Tapi jangan lupa untuk bahagikan dengan differentiate angle. So differentiate angle, kita akan dapat 4 over 5 then plus C. Lepas tu bagi cantik sikit. So 5 over 4 sin 4 over 5x plus C. Okay, so simple macam tu sahaja eh. Sekejap. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum kita teruskan kepada next example? Kalau ada apa-apa nak tanya, boleh raise hand, raise hand eh. Kalau tak, saya teruskan. Okay, now integrate secant square 3x plus 2. Dia selalu senyap ni, saya nak cari orang lah ni. Takiyudin ada dekat situ, Takiyudin. Muhammad Takiyudin ada tak? Amri ada, Amri? Ada, ada. Okay. Amri, integrate secant square dapat apa? Cuba tengok yang dekat atas tadi. Integrate secant square dapat apa? Tan. Tan, okay. Tangent apa? Angle dia jadi apa? Angle dia copy. Yes, betul. Lepas tu, lepas dah kita dah copy angle dia, lepas tu kita buat apa? Over differentiate angle. Ah, berapa? Over apa? Over 3. Yes, thank you. Plus C. Okay, thank you, Amri. Okay, next. Integrate sin x plus cos 3x. Okay, so ini operasi dia tambah. Ingat, tambah atau tolak kita boleh buat asing-asing. Okay, so dia akan jadi integrate sin x dx plus integrate cos 3x dx. Okay, so sekarang nak panggil lagi Atirah War, Atirah War apa eh? Wardiah ke? Atirah, Nurul Atirah. Ah, yes, awak. Okay, integrate sin x dapat apa? Negative cos x. Okay, negative cos x. Then sambung, cos integrate cos 3x dapat berapa, Atira? Sin 3x. Dah, tu je. Yang negative cos x tu per 3. Yang mana per 3? Yang mana satu per 3? Yang sin 3x. Okay, betul. Yang negative cos x tu ada per siapa-siapa tak? Satu. Kalau nak tulis, kalau tak nak tulis boleh tak? Tak apa. Tak apa, boleh je. Okay, so
Sebenarnya dia adalah betul lah. Dia ada over 1 tapi tak payah tulis pun tak apa. Macam ni je kita biarkan. Okay, thank you Atira. Okay, so question E. Integrate cos 4x plus 4 sin 3x plus 5 dx. Ini pun sama juga. Operasi dia tambah. So, kita boleh asingkan cos 4x plus, dx. Ingat bila ada ulat tu, ulat dekat depan, dx yang saya ada dekat belakang. Okay, plus integrate 4 sin 3x plus 5. So, our angle here is 3x plus 5. And we have 4 as constant. So, constant kalau tak nak serabut boleh keluarkan daripada ulat kita. Okay, then kita boleh integrate. Tak Yudin ada lagi tak? Dah ada ke belum? Hello Madam. Okay, Tak Yudin. Integrate cos 4x dapat berapa? Madam, tak dengar lah Madam. Mulai saya slow sikit. So awak nampak-nampak je lah apa yang saya tulis eh? Screen Madam tu slow sikit. Saya tak. Tak ni lah. Okay, sekarang nampak tak screen saya cos 4x tu? Nampak tak sekarang ni? Integrate cos 4x tu nampak tak? Nampak ada. Okay, cuba integratekan untuk saya cos 4x. Cos dapat berapa? Arif ada nak tolong kawan ke? Satu per empat. Sin 4x plus C. 4x. Okay, saya tak nak letak plus C lagi. Plus C nanti kita letak dekat hujung. Okay, thank you Tak Yudin. Okay, dia buat macam ni eh. Dia keluarkan 1/4 tu terus kat luar. Kalau saya suka tunjuk dekat atas ni. Tapi tak kisah, dua-dua sama je. Okay, Arif, tadi ada buka kamera kan? Tolong sambung integrate yang belakang. Integrate 4 sin 3x plus 5. Huh, static terus. Line tak okay eh? Empat per tiga. Tiba je 4/3. Okay, 4/3. Okay. Integrate sign dapat. Eh, dia ada tak? Dia terkeluar apa tu? Haa, ada. Haa, terkeluar dah dia. Okay, so saya terpaksa sambung lah. Okay, so integrate sign. Okay, we have 4. Then integrate sign dapat negative cos. So negative cos apa? 3x plus 5. And don't forget over 3 plus C. Nanti korang dah cakap boleh buat terus je. So jawapan dia 1 over 4 sin 4x minus 4 over 3 cos 3x plus 5 plus C. Okay, so untuk integrate jangan tertukar negatif positif lah. Sin, integrate sin dapat negative cos, integrate cos dapat sin. Arif saya dah sambung kan sebab awak dah terkeluar tadi. Okay, F, integrate 1 over cos square 2x minus 5 cos 4x. Okay, ya ini pun sama. Operasi tolak. So, boleh je nak asingkan. Tapi nanti kalau dah cekap tak payah tunjuk asing pun tak apa. 5 cos 4x dx. Tak apa, tak apa. Saya tahu memang line slow sebab semua orang tengah online kan. Okay. Saya dah asingkan dan constant pun saya dah keluarkan. Lepas tu, saya buat yang belakang dulu lah. Belakang senang. So, integrate cos kita tahu dapat sin. So, sin 4x over 4 plus C. Lepas tu, sekarang ni 1 over cos square. 1 over cos sama dengan apa? Secant square. Yes, secant square. Yes, 1 over cos sama dengan secant. Tapi kita ada square, so dia jadi secant square. Dan angle kita
kita ada 2x. So 1 over cos square 2x jadi secant square 2x. So sebenarnya apa yang perlu kita integrate adalah integrate secant square. Thank you. So integrate secant square dapat tangent. Tangent apa? Tangent 2x over 2. Okay, ha, so simple macam tu je lah untuk trigo. So yang paling penting kena ingat integrate sine dapat cos, negative cos, integrate cos dapat sine, integrate secant square dapat tangent. So tak kisahlah apa-apa dia punya angle dia, nanti akan bahagikan dengan differentiate angle. Okay, so sekarang kita akan tengok apa yang kita dah buat sebelum ni adalah integrate biasa-biasa yang boleh terus direct integrate. Maksudnya kita simplify, kita boleh terus integrate. Tapi kadang-kadang bila kita simplify, bukan-bukan, soalan tu kadang-kadang dia tak boleh simplify. Ataupun kadang-kadang soalan tu macam nak expand mungkin dia terlalu banyak ke, ataupun dia sangat complicated. Nampak soalan tu kita tak boleh buat apa-apa. So bila tak boleh buat apa-apa, ingat eh, ini turutan untuk integrate eh. Besarnya, siap kecilkan sikit. Okay, untuk integrate, first kali try simplify. Kalau tak boleh simplify. Kalau tak boleh simplify, kita akan buat cara substitution. So ada tiga cara eh. Sama ada kita substitution ataupun kita buat integration by part ataupun log pad. Ada orang panggil log pad. Ataupun satu lagi cara adalah menggunakan partial fraction. Semua ni kita akan buat kalau kita tak boleh simplifykan kita punya soalan. Okay. Untuk sekarang kita akan tengok bahagian substitution dulu. Okay. Saya terus kepada contoh. Okay. So substitution apa-apa pun kena ingat. Tujuan kita buat substitution adalah untuk simplify kita punya soalan. So that soalan kita tu kita boleh integrate dengan senang. So bila kita kata kita nak simplify, maksudnya siapa yang akan kita substitute ataupun kita letkan, kita akan pilih nombor yang ataupun terms yang complicated, yang susah untuk kita mudahkan dia. Okay, so kita tengok dekat sini, kita saya guna dua warna lah. Okay, kita untuk question A, we have integrate x cube plus 2x times 3x square plus 2 dx. So we have two function here. Satu x cube plus 2x, satu lagi 3x square plus 2. Okay, aim untuk substitution adalah kita akan pilih u antara hijau dan biru ni, kita akan pilih siapa yang akan jadi u. Bila kita differentiate, dia akan dapat function lagi satu. Okay, contohnya lah eh. Kita pilih hijau, u jadi hijau, differentiate dapat biru. Ataupun kita pilih u biru, differentiate dapat hijau. Okay, itu aim untuk pilih u. Okay, contohnya sekarang, saya pilih u equals to x cube plus 2x. Kenapa saya pilih u equals to x cube plus 2x? Sebab bila kita differentiate, kita akan dapat 3x square plus 2. Okay, 3x square plus 2 ni, sama kan dengan fungsi yang biru kat atas tu kan? Sama tak? Sama. Itu maksud dia, bila kita differentiate, kita dapat fungsi yang lagi satu. So, maksudnya bila kita dapat fungsi lagi satu, betul lah u yang kita dah pilih ni. Okay, so bila kita dah pilih u, kita dah differentiate, kita akan gantikan kita punya soalan kita. Integrate x cube plus 2x times 3x square plus 2 dx, kita akan gantikan semua in terms of u. So sama dengan, okay, kita tengok balik. X cube plus 2x tadi apa? U kan? Ha, so gantilah u. Lepas tu sekarang kita ada 3x square dx. Okay, untuk dapatkan 3x square dx ni, kita akan rearrange daripada yang kita differentiate tadi. Okay, so bila kita rearrange, dx ni kita pindahlah kat sebelah dia. So bila rearrange, kita susun balik, kita akan dapat du equals to 3x square plus 2 dx. Yang ini, kita nak wujudkan yang ini. Nampak ni? Ha, sama kan? Ha, so kita akan rearrange supaya kita dapat apa yang kita nak substitute u tadi. So 3x square dx, 3x square plus 2 dx sama dengan du.
So apa yang kita nak differentiate sekarang, apa yang kita nak integrate sekarang adalah integrate U. Integrate U dapat berapa? U squared. U squared je. Ada over apa-apa tak? Over 2. Over 2. Thank you. Faizuddin, thank you. So U squared over 2 plus C. Okay, lepas tu kita gantilah balik U sama dengan X cube plus 2X yang kita dah buat tadi tu. Okay, ganti balik sebab soalan kita in terms of X, not in terms of U. So, X cube plus 2X square over 2 plus C. Okay, ha, so dah siap lah ni. Okay, so kita tengok balik, kita revise balik dia punya working. So, first step adalah pilih U. Then kita differentiate U. Lepas tu nanti kita akan rearrange lah supaya kita nak substitute nanti. Lepas tu bila kita dah differentiate, kita akan tukar balik soalan kita semua in terms of U. Okay, termasuk du-du tu pun sekali kita akan integrate. Dan differentiate, bila kita sub, kita tukar soalan kita kepada du, kita kena tengok daripada step number 2 tu, kita rearrange dia untuk wujudkan. Contohnya macam soalan kita yang ini, kita nak wujudkan 3x square plus 2dx. So kita akan susun lah supaya kita dapat 3x square plus 2x ni plus 2dx ni sama dengan du. Okay, lepas tu step seterusnya kita differentiate u. Lepas differentiate u, integrate u. Sasul lah ni. Integrate u. Lepas integrate, kita sub balik u equals to x cube plus 2x. Okay, so hint dia dekat sini. Choose u bila kita differentiate dapat the other function. Macam tu. Other function. Macam soalan ni lah, bila kita pilih U sama dengan yang warna hijau, kita differentiate dapat warna biru. Macam tu. Itu adalah U kita lah. Okay, saya teruskan dengan second example. Banyak betul ruang. Tak apa. Okay, next. Question B. We have 3x square sine x cube dx. Okay. So kalau ikut pada soalan ni, kita ada dua function, 3x square sin x cube dx. Okay, cuba kita pilih u sama dengan, u sama dengan 3x square. Okay, ni saya tunjuk je dulu eh. Okay, jangan salin lagi eh. U equals to 3x square. So bila kita differentiate du over dx, kita dapat 6x. Okay, ini kan yang warna hijau kan? Ini kan function hijau. So bila kita differentiate, dapat tak function biru? Tak dapat kan? Tak. So, itu maksud dia U kita salah lah kan? Betul tak? So, kita tak boleh pilih U yang ini. Okay, next. Kita cuba yang biru pula. U equals to sin X cube. So, kita pun buatlah du over dx equals to differentiate sin dapat apa? Cos ke negative cos? Differentiate. Cos ke negative cos? Cos. Cos sahaja. Thank you, Afiza. So, cos x cube darab dengan differentiate angle kita. So, 3x square. So, that kita akan dapat du over dx equals to 3x square cos x cube. Okay. So, ini function biru. U kita function biru. But then, bila kita differentiate, kita dapat 3x square cos x, 3x square cos x cube. Adakah yang kita differentiate ni kita dapat function hijau? Dapat function hijau tak? Tak. Tak, sebab function hijau kita adalah 3x square, sedangkan apa yang kita differentiate adalah 3x square cos x cube. So tak kan? So maksudnya u kita salah lagi. Okay, so yang mana yang kita nak jadikan u agak-agak? Ambil angle je. Ambil angle je. Thank you. So kita ambil angle je. Ambil x cube je. Nampak tu. Nampak lah kot kan warna-warni tu. Okay, so u kita sama dengan x cube. So du over dx equals to 3x square. Ada tak 3x square dalam soalan? Ada kan? Function hijau kan? Okay, so maksudnya itulah u kita.
Okay, ha, so itu cara untuk pilih U eh. So sekarang ni, ini soalan kita, 3x square sin x cube dx. Saya nak rearrange supaya saya nak letak sin tu dekat depan. Siapa yang jadi U, saya suka dia letak dekat depan. Tapi tak kisah pun eh. So contohnya saya salin sin x cube 3x square dx. Okay, lepas tu saya gantikan dengan U. So sin U, then yang tinggal adalah, kita guna warna lain lah, ah, takpelah ni, 3x square dx, kita nak tukar in terms of U. So daripada sini, 3x square dx sama dengan apa? Kita rearrange baris kedua ni. Du. Du, thank you. So sama dengan du. Apa yang kita buat? Kita rearrange. Kita bawa dx ni ke sini. So 3x square dx yang kita nak ni sama juga dengan du. So terus satu kah? Du. So kita pun integrate. Integrate sin u dapat negative cos u plus c. Lepas tu jangan lupa untuk tukar balik. Negative cos du x cube. Ya, yeah, du. Okay, thank you. Du plus c. Saya kadang kesian korang. Internet. Saya dah cakap lama-lama, lepas tu korang berdapat internet tak elok sangat. Tak apalah, next week kita harap internet okay sikit eh. Okay, so jangan lupa untuk gantikan balik u dengan x cube. Dan jangan lupa plus c. Okay, dah siap. Eh, betul ke tu? Integrate sign dapat negative cos. Betul tak tu? Betul. Don't you pipin lah tu. Betul. Okay, so this is the first step. Pilih U, tengok U kita tu bila kita differentiate ada tak dalam soalan. So this one adalah differentiate U. Then kita tukar semua jadi U. Kita integrate U. Kita ganti balik U equals to X. Okay, next one. Integrate E to the power of 3X over E to the power of 3X minus 1. So we have two function here. The first one and the second one. So agak-agak siapa yang boleh jadi U? Yang warna biru. Yang warna biru. Yes, betul tu. Kalau fraction, pecahan, selalunya kita akan ambil yang bawah. Okay, selalunya lah. Selalu memang kebanyakan case kita ambil dekat bawah. So U equals to E to the power of 3X minus 1. So kita akan differentiate. Okay, differentiate E to the power of 3X dapat apa? Differentiate. 3E power of 3X. Thank you, Amira. Okay, 3E, 3X. Okay, so kita pun tengok balik soalan kita. E3x over E3x minus 1 dx. So kita pun akan gantikan semua jadi u. So over, okay, bawah tadi kita tukar kepada u kan, sebab yang biru kan kita ambil. So over u. So yang tinggal sekarang kita perlu sekejap, warna lain lah, warna yellow lah. Okay, kita perlu tukar E3x dx kepada in terms of u. So tengok balik pada du dx kita, E3x dx, kita akan susun, rearrange supaya dx ke atas, 3 ni turun bawah. So dia akan jadi du over 3 equals to E3x dx. Okay, kita akan susun supaya dapat apa yang kita nak. Kita nak tukar tu. So kita nak tukar yang ini, E3x dx. So E3x dx, E3x dx sama juga dengan du over 3. So 1 over u times du over 3. Okay, so dah boleh integrate. Keluarkan dulu constant 1.3. So yang tinggal adalah 1 over u du. Okay, ini yang semalam kita dah buat. Asfa Salihin ada tak? Alia Natasha ada tak? Alia Natasha ada tak?
Madam. Okay. Integrate 1 over U. Dapat berapa? Semalam kita dah buat. Integrate 1 over 1 over dapat berapa? Madam, saya internet tak dengar. Okay. Okay, kawan-kawan. Integrate 1 over U dapat berapa? Ln U. Ln U. Thank you. Okay, thank you. Yang saya perasan sebut tadi, Amira, Hasha, lepas tu ada boy siapa yang sebut tadi, saya tak perasan nama. Thank you. So, integrate 1 over U dapat ln U. Okay, so jangan lupa ganti balik ln U sama dengan apa tadi? E3x minus 1 plus C. Dah siap. Okay. Ada berapa soalan lagi? Oh, nak habis dah. Sikit lagi. Okay, next adalah integrate ln 2x cube over x dx. Okay, so yang ni pun sama. We have two function here. Okay, this one and this one. Eh, kenapa dia warna yang sama? Saya dah pilih warna yang lain pun dia jadi warna yang sama. Okay, so which one will be U? Agak-agak, which one will be U? Yang atas biru. Yang atas biru. Semua yang biru? Tak payah ambil dia punya power. Yes, thank you Faizuddin. Okay, so U kita akan jadi ln 2x. Kuasa tak payah ambil. Untuk substitution kita boleh ambil sekerat-sekerat macam tu. Okay, maksudnya kita boleh ambil macam contohnya tadi kita ambil angle saja. Yang ini kita ambil contohnya yang question D kita ambil yang dalam bracket sahaja, kita tak ambil power. Selalunya, dia bukan wajib tau, tapi selalunya kebanyakan case bila kita buat substitution, kita tak ambil power. Sekejap, tulis lah. Selalunya selalunya, bukan dia kata wajib tak ambil power, tak, selalunya ignore power. So, U kita akan jadi ln 2x. So, du over dx akan jadi 1 over x. Betul tak? Betul tak? Darab 2. Darab 2. Macam tu ke? Bawah pun ada 2. 2x. Yes, dia sebenarnya, sebenarnya betul dah saya buat, saya dah shortcut kan. Dan apa yang Faizuddin cakap tu betul dah, Amirah cakap tadi pun ada betul sikit. Okay, so sebenarnya asal dia adalah bila differentiate ln kita akan dapat 1 over 1 over apa? 1 over 2x. Dan kita akan darabkan dengan differentiate 2x ni. So differentiate 2x will get 2. So sebenarnya du over dx sama dengan 1 over x. Ha, saya dah shortcut kan lah tadi, saja je nak tanya korang, tahu ke tak? Okay, so kita dapat du over dx sama dengan 1 over x. Okay. Lepas tu kita pun macam biasalah. Ln 2x jadi u kuasa 3 over x dx. So sekarang ni apa yang kita belum... Sekejap. Saya tak nak tulis sebenarnya. Saya tak suka. Okay. Sekejap. Soalan dia balik. Integrate. Dia jangan tulis. Okay. Satu benda eh. Kalau soalan subjektif ke apa. Dalam pengiraan, jangan campur huruf U dengan X tu dalam satu baris. Jangan. Okay, mana boleh kejap-kejap U, kejap-kejap X? Tak boleh. So, we have ln 2X cube over X dx. So, this is our question. Then, U kita dah tukarkan. So, dia akan jadi integrate U cube. So, yang tinggal adalah 1 over X dx. Okay, yang ini adalah 1 over X dx. Okay, so kita tengoklah. 1 over x jadi apa? So 1 over x, jauh sikit di jalan. 1 over x dx sama dengan du. So du equals to 1 over x dx. Okay, just in case kalau tak nampak. So du over dx equals to 1 over x. So du equals to 1 over x dx. Macam tu. Okay, so tekanlah. U cube sama dengan 1 over x dx. Then integrate macam biasa. U 4 over... apa benda 1 over x dx pula? Du lah. Sorry. Saya kan dah tukar tadi. Du. So, U 4 over 4 plus C. Then ganti balik ln 2x over 4. Power 4 over 4 plus C. Dah siap.
Okay. So, next question untuk substitution. We have integrate tangent 3x dx. So, integrate tangent. First kali, apa-apa pun, bukan. Untuk tangent, kita akan tukar dulu tangent kepada sine 3x over cos 3x. So, again, we have two function here, sine 3x and cos 3x. Dan selalunya, kita memang akan ambil u daripada bawah. So, u equals to cos 3x. Then, du over dx equals to negative sin 3x times 3. Terus tak ke depan. Negative 3 sin. Okay. So sekarang, this is our question. 3x over cos 3x dx. Kita dah tukarkan cos 3x kepada u. So dia akan jadi something over u lah. So yang tinggal sekarang yang belum kita tukar adalah sin 3x dx. So sin 3x dx, kita nak yang itu sahaja. So dia akan jadi sin 3x dx equals to negative du over 3. So negative du over 3. So integrate seperti biasa. 1 over u du. So ln u. Dan again, seperti biasa, tukar balik. Ln, so u sama dengan apa tadi? Lupa dah. Okay, cos 3x. Cos 3x plus c. Okay, dah siap untuk substitution. Okay, ada apa-apa soalan nak tanya untuk substitution? Ada apa-apa nak tanya untuk substitution? Boleh saya teruskan lagi? Boleh teruskan lagi tak? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay. Saya teruskan lagi sikit. Tadi kita dah buat substitution. Kenapa kita buat substitution? Sebab kita tak boleh, siapa yang, ada sesiapa nak bercakap apa-apa kah? Okay, kenapa kita buat substitution? Sebab kita tak boleh simplify soalan kita. Kita tak boleh buat macam biasa. Okay, kita tak boleh integrate macam biasa, so kita akan buat substitution. Tapi kadang-kadang ada certain case, contohnya kita tengok kat bawah ni eh. Ada certain case, kita tak boleh buat substitution. Okay, kenapa kita tak boleh buat substitution? Cuba tengok ni eh. We have x. Okay, contohnya macam biasalah. Kita akan identify ada dua function eh. Ni adalah example 10. So, ada dua function. So, kita cubalah. Macam biasa, kita akan pilih u, kita differentiate, dapat tak function lagi satu. Contohnya, kita pilih u equals to x. So, du over dx equals to 1. Dapat tak biru? Tak dapat kan? So, this is not our u. Lepas tu, okay, contohnya kita buat u equals to ex pula. Du over dx equals to ex. Okay, dapat tak function hijau? Okay, ni kan yang biru kan? Ni yang biru. Sepatutnya, differentiate biru dapat hijau. Okay, tapi yang ini, bila kita differentiate biru, tak dapat punya hijau. So, this is not our u juga. Okay, so bila kita tak boleh buat substitution ataupun bila kita pilih u, u kita tu tak dapat, bila kita differentiate tak dapat lagi satu function. So kita tak boleh buat substitution, kita akan buat integration by part. So integration by part ni apa? Sebab kita tak boleh buat substitution dan kita akan menggunakan logpad untuk pilih u. Okay, contohnya macam ni. Integrate, question A, we have integrate x, e, x, dx. So, apa yang kita akan buat? Kita akan letak dulu x ni dekat keluarga mana. Sama ada L, P, E, T. Lo ni untuk log. P ni untuk polinomial. Okay, kuasa 1, kuasa 2, kuasa 3, kuasa 4 itu adalah polinomial. E adalah untuk exponential. T untuk trigo. Okay, lepas tu kita akan, apa yang nak kata, kita akan letak dua function kita ni dalam keluarga-keluarga dia. Sama ada low,
P ataupun E ataupun T. So X, X akan jadi dekat kat mana? Dekat log ke, dekat poly ke, dekat exponent ke, dekat trigo? X ni, dia akan jadi kat mana? Poly. Poly, thank you. So X akan jadi dekat poly. Then we have exponential. So exponential confirm-confirm lah dekat E. Okay, macam tu. Lepas tu, yang mana yang ada dekat depan, okay, yang mana yang kiranya nak kata apa ya, yang keluar dulu eh. Ha, yang dekat depan lah. Yang ini yang akan jadi U. Eh, U, U. Yang ini akan jadi DV. Ha, sebab untuk integration by part, kita ada formula by part. Kita ada formula integrate U DV equals to U, sekejap, apa ni? UV minus integrate VDU. Okay, so maksudnya daripada soalan kita, X akan jadi U, EX DX tu akan jadi kita punya DV. So U equals to X, DV akan jadi E to the power of X DX. DX ni dia, ikutlah, ada orang dia tak tulis, ada orang tulis. So tak kisah sangat, saya tak kisah sangat lah, tak beratkan sangat lah. Okay, lepas tu, daripada U, kita akan cari DU over DX. Daripada DV, kita akan cari V. So, maksudnya apa yang kita akan buat adalah, daripada U ke DU, kita akan differentiate. Daripada DV ke V, kita akan integrate. Okay, so, differentiate X dapat 1. Integrate EX akan dapat EX balik. Okay. So, sekarang tengok balik pada soalan kita, integrate X, E, X, DX. Ini adalah U, ini adalah DV. So, tengok formula, U, DV, sama dengan. So, masukkanlah U, V, so U darab V minus integrate, okay, tengok sini ya, saya buat dekat sini. Integrate V, EX, DU. So, DU adalah DX. Sini eh. DU equals to DX. Okay, sebab kita pindah DX ke atas. Okay, so jadi macam tu lah. This one is U, this one is V, ni V, DU. Okay, so selesaikan. Kita hanya perlu integrate EX sahaja. So, X, EX minus integrate EX dapat EX plus C. Dah siap. Okey tak? Okey tak? Okey, madam. Orang lain okey tak? Ada okay, Faizuddin je ke? Okey, orang lain okey? Okey, okey. Okay, okay, madam. Janganlah senyap sangat, saya takut tak okey je. Okay, so kita tengok example kedua. Integrate 2xe negative 3x plus 1. So yang ni pun lebih kurang sama macam tadi. We have two function here. Itu dan itu. Okay, so kita akan masukkan dalam LPET. So 2x dia masuk apa? Dia masuk poly kan? E negative 3x plus 1 dia akan masuk keluarga eksponen lah. Dia masukkan dalam keluarga masing-masing. So yang ini akan jadi U, yang ini akan jadi DV. Okay, so U equals to 2x, DV equals to E negative 3x plus 1 DX. Letak je DX. Okay, sebab apa kena tak DX? Sebab sebenarnya kita akan integrate nanti kan. Ni dia macam kita integrate. So integrate. So bila kita integrate ada ulat mesti ada DX. Macam tu lah. Tapi tu lah ikutlah. Ada orang dia tak tekankan sangat DX tu. Yang penting awak tahu kena integrate. Okay, next kita differentiate U. So DU over DX equals to 2. Tapi kita nak DU. So saya akan pindahkan DX ni ke sebelah sini. So dia akan dapat DU equals to 2DX. Okay, then
Daripada dv equals to e negative 3x, kita integrate, kita akan dapat v equals to e negative 3x plus 1 over negative 3. Okay, so tengok balik pada formula. Soalan kita 2x e negative 3x plus 1. So uv, u darab v. So e negative 3x plus 1 over negative 3 minus integrate v over negative 3 times du. So times 2dx. Okay, so selesaikanlah. Negative 2x e negative 3x plus 1 over 3. Yang kita integrate hanya this one sahaja yang kita integrate. Okay, so negative positive 2 over 3 e negative 3x plus 1 dx. Okay, nampak eh, nampak ni, yang ini kita dah keluarkan semuanya. Dia jadi benda ni. Okay, so negative 2x e negative 3x plus 1 over 3 plus 2 over 3 e negative 3x plus 1 over negative 3 plus c. Okay, cantik kan? So negative 2x e negative 3x plus 1 over 3 minus 2 over 9 e negative 3x plus 1 plus c dah siap. Sekarang kita akan integrate x cos 3x dx. So masukkan dulu dalam family masing-masing. So we have cos and we have x and cos 3x. So masukkanlah x akan jadi dekat p polynomial, cos 3x akan jadi dekat 3 go. So u akan jadi x, dv akan jadi cos 3x. Okay, letak je sekali dx. Okay, then differentiate u, kita akan dapat 1. Okay, so du over dx equals to 1, maksudnya du equals to dx. Then dv equals to cos 3x, so integrate cos, dapat sin 3x over 3. Okay, so masukkan dalam formula, so integrate x cos 3x dx equals to uv, so u kita apa? Uv. Okay, minus integrate v du. So du equals to dx. Okay, so x sin 3x over 3 minus, so saya ada apa tu, constant 1 over 3 integrate sin 3x dx. Okay, so x sin 3x over 3 minus 1 over 3. So integrate sin 3x, dapat negative cos 3x over 3 plus c. Okay, so final answer, x sin 3x over 3 plus 1 over 9 cos 3x plus c. Okay, so dah siap for question C. Now moving to question D. We have integrate ln x dx. So kalau tengok dekat sini, we only have one function je. Tapi sebenarnya dia ada function tersembunyi. Kita boleh tulis dia sebagai ln x darab 1 dx. Okay, so maksudnya ln akan jadi family log. 1 ni nak jadi kat siapa? Akan jadi polynomial lah. Dan kenapa dia boleh jadi polynomial? Sebab polynomial kan selalu yang ada x. Okay, sebenarnya ni pun ada x. X apa? X kuasa kosong. Okay, so u will be ln x. Du over dx equals to 1 over x. So du equals to 1 over x dx. Then dv will be 1 dx. So v equals to integrate 1 dapat x. Okay, so masukkanlah dalam formula. So ln x dx equals to uv. So u darab v minus integrate v darab du. Okay, so x ln x minus integrate, okay, potong-potong x je dapat integrate 1 dx. So x ln x, so integrate 1 dapat apa? Dapat x. So don't forget plus c.
Okay, so dah siap for question D.